Bila saya bekerja malam, Lailatul Qadar. Berdendang, mari berdendang. Berdendang di seluruh alam. Raya tahun bila korang akan kahwin? Husband, tema merah kot. Saya emerald green. Wow. Saya pink. Saya biru kuning. Of course saya adalah dominan kalau membuat pilihan waktu beraya. What did he say? Saya dua-dua, Kelantan dan Negeri Sembilan. Mesti nak isteri dulu kan? Yeah, buat. Di Perak. Okey, kita balik Kuantan dulu lepas tu baru balik Batu Pahat. Saya sebagai isteri yang solehah, saya balik sebelah husband. Kuantan. Rendang ketupat. Nasi impit rendang. Fungsinya rendang. Nasi dagang. Okey, since di Batu Pahat asyik makan ayam masak kicap je waktu beraya, jadi mak mentua selalu minta ayam masak merah di pagi raya. Oh my god. Wow. Berdendang, mari berdendang. Berdendang di seluruh alam. Okeylah, Datuk Siti Nurhaliza, Nazam Lobarai. Balik kampung. Dendang perantau kot, tak ingatlah. Balik kampung. Balik kampung. Stop it. Get some help. Okey, dah semua balik kampung. Nasi minyak dengan ayam masak merah. Lemang ketupat. Lemang dengan dendeng. Rendang. Saya lontong atau lodeh. KL. KL. Penang. Jerantut Pahang. Johor. Perak. Apa tadi Zira? Wahai bunda. Wahai ayanda. Duhai. Ulang. Duhai bunda. Duhai ayanda. Sky blue. Saya putih. Red chili. Hitam. Entahlah, merah kot. Tak tahu lagi. Macam biasa kalau anak perempuan kena iron baju lah satu family. Macam tak betul je budak ni. Bermaaf-maafan. Memang suruh buat. Maaf dulu, buat kerja. Maaf dulu baru settle baju semua. Dia suruh kita salam dulu. Bagus. Dia suruh makan. Kalau saya belah mak saya, saya akan buat air, keluarkan pinggan, akan susun kuih, air baju, semualah. Kerja bagus. Sama, iron baju. Cepung mas dia soalan tu. InsyaAllah, 5-5 tahun depan. Amin. Zira. Okey, saya insyaAllah tahun ni sebab saya nak claim kelamin daripada Kak Wan. Nani? Walaupun jalan tak ada lagi. Okey. Rendang. Kalau saya suka keripik pisang. Love lemang. Mesti lodol. Alright, okey. Orin. Kau ni apa? Kau tinggal sini ke? Itu satu rumah ke? Tak ada lah, maksudnya kalau kat kampung korang lah. Kalau kampung semestinya lah perempuan. Mak saya. Perempuan. Macam diri sendiri je kot. Bersiap untuk diri sendiri. Lebih kaya untuk siapkan diri sendiri. Okey, baik. Ya, malam Laila tu korang. Bila dekat rumah-rumah tu dah start pasang lampu kita. Bila bazar Ramadan tu dah semakin suram. Terawih pun tak ada orang dah. Okey dah. Thank you. Dah lagi settle. Perempuan muda-muda masuk.
Ha, barulah on point. Okay, you all, tak kisahlah nak raya dekat mana, dengan siapa nak beraya. Yang penting nanti bila balik kampung, hati-hati di jalan raya, okay? So, raya tetap raya. Oints. Kami Dali. Dali. Kami dari tim Family and Parenting ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Raya balik kampung.